Abang Mat. Chanel. Eh, Chanel yeah. Pula. Eh, Oli. Oh, bahawa ni keluar. Ni. Oh, di Ferrari not off-road. Ha, I told you already. Ha, yeah. You come to my house. 945, you tahu kan? Eh, jom. Ah, betul tu Chanel dengan ayah ni cerita pasal sipus pergi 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 takik Chanel keluar si kenit. Aduh, si, siapa punya? Eh, pintu tak kunci. Salam. Rasa rasap lah dia pintu. Betul lah pintu. Assalamualaikum. Betul ke ni mak aku ni? Eh, asal kurang-kurang hajar dengan rumah aku gitu? Waktunya. Habis. Matilah salam tu. Assalamualaikum. Ni. Eh, keluar balik, keluar balik semua. Iya, apa? Nak masuk rumah aku ada cara dia. Macam mana? Tapi, tapi, tutup pintu balik, tutup pintu balik. Tutup pintu. Ha, kau tepi sini, kau tepi sini. Okey, okey, okey. Okey, tunjukkan kau. Nak masuk rumah aku, dia macam ni. Datang pada pintu. Masuk ni, masuk masuk buntut dulu. Buntut. Masuk buntut dulu kepala otak dia lah. Cepat masuk buntut dulu. Kan nak masuk buntut lah. Dah, dah. Ah, kita tengok dia orang tu jadi kata Eddie tu. Ah, Batalik, Batalik, masuk bontot dulu. Gegam. Ah, salah. Masuk bontot dulu. Masuk bontot. Tak boleh lah masuk bontot. Siapa buat boleh? Kenapa dia orang tak fikir guna otak? Kata kena mak kenit ni. Kan? Okey. Mak kenit maksudnya bini papa pus. Bukan. Aku boleh tahu. Bukan. Saya saya rasa macam saya ada kisah silam dululah. Aduh, rambut sama. Ah, itulah abang. Ah, tengok semua orang cakap macam tu. Ah, eh, bukalah kasut yang mak kenet ni kalau even. Ah, tu tu. Patut ke kau bagi tahu Olive yang ini mama mama si kenet. Sebab baju semua sama, rambut semua sama. Ah, Olive dah makan. Kalau kalau aku tahu pun tak ada kena mengena dengan siapa pun. Kita pun jelah. Apa aku nak jangan Olive ni? Ha? Betul ke dia buat aku? Kenapa nak kena rasa daripada aku? Aku siapa? Aku kan kawan-kawan kecil. Tapi kalau Olive tahu, mesti Tuan Mubarak pun tahu. Kalau Mubarak tahu, mesti semua orang tahu. Tidak! Masalahnya, bukan ada kena mengenai Ami pun. Kenapa semua diam ni? Kalau ada kena mengenai Ami, barulah aku tak beritahu. Ish, apa dah jadi dengan Mama? Nanti, kalau semua orang tahu, nanti apa kena nak jawab dengan Mama Nica? Ini semua antara Partilia. Tapi itu kan cerita lama. Ah, lagipun mak kandung tu kenalah tengok anak dia, anak kandung dia. Ah, mesti mak dia tu kena dia tak tanggungjawab aku selama ni. Ah, ah ni, ah ni, ah Oli kenal kan ini Chanel. Semua diam ni. Ah, saya kau ni diam. Aku yang kandung tu. Ah, kena kenal lah. Hai, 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 Oli. Assalamualaikum. Oh, jauhnya. Jauhnya Assalamualaikum. Social distance apa? Macam tu sama je. Penat lah. Datang sikit je ni. Apa kau ni? Kau ni. Saya malu. Betul ke ni? Saya malu. Dalam hati ke tu? Tak, betul. Cakap. Sekali. Sebab keturunan kena sama pandai curi kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Chanel. Nah, nama saya Oli. Ah, selamat datang Oli. Kita pernah berjumpa sebelum ni, Oli. Seriously? Mm-mm. By the way. Tapi si Senel ni bercinta dengan Yabi. Adakah Kenet ni anak Yabi? Sebab muka macam Yabi. Adakah Kenet anak Yabi? Semua akan terbongkar pada malam ini. Adakah Alia tu kakak tiri aku? Buah pula. Dah. Ah ni apa? Chanel pula Oli macam gini je tadi. Ha. Okey. Apa ni? Kami jalan-jalan pusing-pusing. Jumpa si Chanel ni. Tengok bahasa macam aku bayar si Chanel ni suruh jadi mama kenek kejap. Nak jeliskan seorang perempuan tu. Betul. Jadilah benda tu kan. Lepas jadi tu. Betul. Lepas tu kimia aku jadi betul. Lepas tu tak tahu betul-betul ke tidak. Lepas tu chemistry dia orang tu macam ngam, macam akrab je. Aku rasa dia ni anak beranak lah. Yelah kot, sebab Pus pun cakap kan yang bini lama dia pun dia tak tahu kat mana. Eh, ni korang memang semua kutip-kutip je kalau jumpa dia. Memang kutip je semua. Aduh. Tapi Pak Mat. Empuk apa hari tu? Apabila dua hati dah jadi akrab. Nak ibu. Dia takkan jadi anak. Kau tengok. Mana? Maknanya aku pernah ada kisah silam dengan Pus Intan ke? Takkan je lah ada. Macam ada lah. Kalau dia pernah pergi Vietnam dulu tau.
Kalau dia ada percintaan dengan Pusintan, kenapa pergi Vietnam dulu? Habis tu ayah B macam mana pula? Itu pengakuan. Banyak mama, banyak mama. Itu kan cerita lama. Ah, ni apa? Apa tu? Apa, apa, apa hal ni? Oh, ni kargo daripada pasal eh? Ui, asal lepas pintu rumah aku tu. Barang tu besar lagi daripada pintu. Ni, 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 apa squishy, squishy. Keluar pintu rumah aku. Apa kau ni? Kita kena jumpa ayah B dan juga Pusintat lah. Nak kena bincang perkara ni pada serius ni. Kalau kalau awak nak kahwin nanti macam mana? Tak ada orang yang nak nikah kan? Tak kepala sini. Eh, Wali ada Bapa Pus. Silap ni. Eh, samalah. Betul, betul ke Bapa Pus? Kau tengok kenit dengan mak. Betul lah. Oh, betul lah. Bersilang tangan. Patutlah hari tu Pus pernah. Kita ada attraction dengan Pus dulu. Kenit, cabut tu tu puting kat mulut tu. Ish, tak mana boleh. Tak boleh. Tengok mulut dia sama ke tak? Tak boleh, kenit malu lah. Kenit istipcah orang mulut kenit. Mata mata kenit biru ke? Haa. Sama? Apa? Sama? Adakah? Semua akan terjawab pada malam ini. Mata biru. Belum. Eh, sama, sama. Episode 2. Telefon, telefon. Adakah kita akan bertemu? Akan tersingkir. Pada minggu ini. Episode 2. Hello. Akan bersama. Zoom muka kena. Ya. Ah, ya saya. Ini channel. Zoom muka kena. Lan. Oh, ya Lan tadi. Aki. Aha. Oh, we can pull money from the ni ya. Weh, weh, money heist. Money, money, cuba, money. Cuba, cuba menyelesaikan misteri saja ni sekarang ni. Kenapa tu? Misteri? Oh, saya jauh ni. Kan dia cakap you misteri dekat, kan, eh? Dekat, dekat mana tu? Dekat dataran. Saya misteri. Sekarang dekat... Kita, kita dekat mana? Mak Mat? Eh, kita apa? 945 rumah aku. 945 sekarang. 945. 945. 945. Jauh. Macam mana eh? Memang mana saya nak datang nak, ke? Kita orang nak satu kereta je. Kau tak payah. Tapi kena nak cakap. Jangan nanti jadi jual kita sedangkan satu-satu. Itulah jauh lah. Saya tak, tak ada kereta lain ke sana. Hey, I just met you. Eh, this is crazy. Nak ceritakan hal ni dulu. And he's my number. Apa dia macam mana? So call me Beban. That is lyric. Tak ada, tak ada. Cuma, cuma borak-borak mengenai saya sendiri. Saya rasa saya ada anak lah. Jangan cerita lagi. Macam itu, okay. Itulah, tapi jauh lah saya nak tempat kereta satu. Itu orang sumbat 5 orang, 6 orang satu kereta tadi. Boleh. Dah dekat orang makan. Boleh, okay. Kena tak berpis dia cali. Yang orang makan tak syok lah. Senang sampai berpis dia guys. I saw somebody gonna steal my car and they just over there. Kasut, kasut tak buka ke? Kena tak, kena punya kasut ni apa, habuk. Anti habuk. Anti habuk. Tapi kena nak bagi tahu ni kat semua orang. Kalau boleh rahsiakan dulu daripada Mama Nica tau. Mama Nica? Itu Mama Nica. Itu itu Mama Mama Papa Pus. Bapa Pus punya tu. Itu batal batal husband. Dia tak kahwin lagi tapi tu ke friend je lah. Oh ya ke? Kami tak nak lah kecil ke hati dia juga. Sebab korang pun tak bisa kan. So macam benda ni. Betul. Yes, macam you guys settle dua. Lepas tu nanti bila dah settle berdua, settle dengan Pus. Dan tengoklah macam mana akan pergi. Betul. Tapi betul ke kenit yang nak Pus? Eh, kau ni dua betul. Aku tak dengar, aku tak dengar. Macam mana kalau Licha tahu? Tapi macam mana pula kalau Chenin ni bukan Mama Kenit? Sebenarnya kita kena buat ni lah. Kita kena DNA test. Kita yes. Apa kalau, test? Kalau berdasarkan DNA test. DNA. Kalau berdasarkan kita punya traits ni sama. Nanti kena test urine. Mana kan ada orang lain lagi yang macam ni. Kita kena pergi hospital tau nanti. Nanti test urine. Tak pun nak senang cerita. Kita bawa jumpa apa dengan Papa Pus. Jajak. Eh, jat typhoon saya bunyi dah pula. Kau dengar tak doa aku tadi? Oh, ayah B lah. Kau dengar tak? Pak Man. Kau dengar tak? Rumah ni. Siapa? Dengar apa? Tak dengar apa pun. Pak Man. Oh, sudah. Masa aku dengar sorang-sorang. Pak Man, Milo dia. Ramainya tetamu Pak Man. Nanti. Lemak. Nanti nanti jumpa dengan Papa Pus lah. Habis. Boleh. Weh, bahayanya dia ni. Sama episode 2. Sorry tak sempat angkat. Air dekat 9, air dekat 945.
Eh, ramai betul kan kau punya ni. Ada betul tak ni? Tak dapat datang. Dia famous. Kan ni nak datang. Sebab kereta sumbat nama orang. Tolong angkat gua. Gua nak pergi ambil makanan kat dapur. Duh, dapur aku tepi ni. Ya, saya boleh pergi jauh-jauh. Eh, dekat bawah. Orang hantar Grab. Oh, you dekat kawal je. Alamak, macam mana saya air nak pergi. Dapur tepi je. Alamak, saya tak dapat atas sana. Oh, dengan Alia. Alia ada eh. Alia pun nak jumpa. Itulah. Oh, ada rindu. Okay. Memang ada benda juga nak discuss sebenarnya ni. Ada benda dia lagi suka kat Alia lah dari Kedik. Ada pengakuan yang kena saya beritahu lah. Jap. Tapi itulah jauh pula. Nanti saya cuba tanya. Saya cuba tanya ni Pak Mat. Kalau tak nak ke sana nak discuss sekali lah. Okay. Jumpa lah kejap lagi. Jangan cakap yang tu depan Kenit. Sian Kenit. Kau tengok dia dah duduk bucu tu. Dah lah. Tak ada. Kasih sayang. Kenapa ada Kenit? Kecil. Kenapa dengan Alia? Lepas tu. Oh, lebih-lebihkan Alia. Jangan. Tak ada lah lebih-lebihkan. Pergi bucu balik. Bucu balik. Bucu balik. Rupanya selama ni aku tak dapat kasih sayang. Rupanya. Ya Allah. Dia boleh nyanyi orang lain. Kenit. Ibu kat sini. Kenit kenapa semua orang kat bucu ni? Kenit. Mel sini. Apa? Mel lah sini. Apalah. Kenit ni jadi anak dah ke? Jumpa. Jumpa je lah apa-apa pus tu. Tanyalah dia betul ke mama. Okay. Belum sini. Belum pasti kan? Eh ya Allah kejap aku. Kena test urine dulu kan? Kena. Bukan test urine. DNA test. DNA test eh. Okay. Nak jumpa Papa Pus. Kita confirm dengan Papa Pus. Lepas tu baru kita jumpa Ayah B. Okay, Papa Pus ada esok. Udah esok. Episode 2 lah kan? Episode 2 kan? Episode 2. Oh tak dari ni. To be continue lah. Jadi semua nak kena zoom muka ni. Zoom muka. Sekejap. Zoom muka Pak Mat. Zoom muka Carlos. Zoom. Zoom muka Obi. Bawa ni sangat main God of War tu. Ya. Cuma tu tak tahu hari ni. Esok esok saya lalu saya. Salah faham yang dulu. Mama pun dah main telur nak goreng sekali. Dia macam kecilkan ni. Aci dia. To be continue. Pak Mat. Saya nak jumpa Ayah B lah. Haa, dah pergi lah. Tapi saya tak nak juga macam mana ni. Kereta aku yang tadi pun hilang juga tadi tu. Hilang juga ke? Ya Allah lah. I told you already. Acum. The car is gone. Haa. Kalau kau kat mana kau tadi? Cuman. Apa tadi? Haa, apa mana kau orang manahkan kau tadi? Ya betul lah. Betul lah. Cuman ni? Sayang. Tak ada kereta. Sayang. You don't have the valet? You don't have valet? I think I have. Eh, kalau pun. Haa lah. Lupa lah pasal valet. Eh, mana kereta? Sekejap. Kita pergi valet. Boleh valet eh. Tali. Kereta tu jauh. Hah? Kena valet eh? On the road lah. Oh, gelap ni. Apa yang gelap sangat ni? Dah malam ke? Weh. Kita kena menapak ke ni? On the road dekat sana je. Tepi tu je. Jauh. Mana kereta korang? Tu. Pak Mat kah? Pak Mat kah? Haa, ni Pak Mat kah ada sini. Tu Pak Mat. Dah cukup, dah cukup. Eh, Carlos. Why you buat lah macam tu? Why? Not good lah. No. Oh, that's Pak Mat. Can you help me to make a make over the hand? Sure, but the bandar lah. Hi. Wait, I lock the car. Hey. Kenit. Hi. Hi. Gone. Hi. What's wrong, Kenit? You dah settle ke dengan your mom? I thought my mother is already gone. But betul. He reconnect in life again. Lah wrong server. Tak. Rupanya dia biarkan Kenit. Alah Kenit, apa yang jadikan semua ni? Ma. Kenit tak nampak apa-apa dah. Kenit tak nampak apa-apa dah dalam ni. Okay, baru nampak dia gerak. Sekejap. Hey, Kenit mana Kenit? Oh, stop up Azim. Kenit dah balik. Dia sedih. Kenit dah balik. Don't tell them. Tapi
kan nenek? Now you dah jumpa kan your mom? Ha? Yeah. You, now you dah jumpa your mom, right? Yeah. So you need to happy. You think I happy? Oh. After how many years I'm alone, you know? I know. Until I meet Papa Puss, you know? Huh? What? How do I be happy? Cepatlah. Cepat, Pak Mat. Nasi ke Wahab detailing. Nasi lemak and burger. Cepat tak, Pak Mat? Oh, burger. Kawas. Okay, wait. You slow je. Okay. Oh, okay. Okay. Okay, gini. I know. Okay, macam ni. I think, yelah sebab you budak lagi kan. So, bila dah ditinggalkan macam tu, lepas tu you pun tak ada halu tuju. Then, you jumpa Papa Pus yang jaga you, yang bahagikan you sekarang. Then, sekarang your mom pula baru ni. I know, tapi memang you kena rasa marah. You kena marah semarah and perasaan tu semua ada dekat you. But, for now, you take your time. Then, you... I need... an explanation. I need an explanation, you know, from Papa Puss. Yeah. I'm already disappointed, you know. Yeah, I know. Okay. Boleh Linda, aku look, nak explain. You have to let your father know. Okay? Then you pergi lah jumpa your father, then you jumpa bawa your punya mom sekali. You ambil dah nombor telefon your mom? Not yet. Why you tak ambil? I'm kecewa, you know? I know! Lagi sorry, nak ada buat di pesta. Okay, I faham. So, I'm sorry. Wrong call lah masuk. Kena cakap speaking pula. I'm sorry. Okay, macam ni. You take your time first. Lagi sorry, nak ada buat di pesta nak kit. Gini? I don't want to cut my hair lah. Why you leave me here? Wait. Okay. This man. I want to cut my heart. My heart. Very, very. Mak sangat celup lah you. My heart. So. Okay, kena. Keluar dulu, kena. I don't see. Help me. Keluar lah. Help me. Okay. Keluar tak? Dia keluar daripada bawah. Hi. Okay. You know what I'm feeling, right? I know. I can feel that. Be strong, okay? Be strong and selepas tu pelangi. Yes. Okay. Chill. Don't be sad. You patut bahagia, okay? Apakah kena sudah jumpa wak baru? Ke you dah kena tarik? Wait. No lah, how? You don't. No. You ni. How? What I'm gonna say to Mama Nicha? Okay, macam ni. Dah hari tu Mama, dia dah kecewa dah. Okay, Mama ni dulu. Sekarang ni you kena bincang dengan Papa Pus lah. Kan? Sebab nanti kalau biar dia tahu nak buat apa and dia mungkin dia lebih kenal kot dengan wife dia. Yang lama. Kena. Tapi you beruntung tau sebab you tahu sekarang di umur usia you macam ni. Memanglah. Tapi selama ni kena. Surah-surah tapi jalan kena sampah kena semua kereta tu kena pergi potong apa semua sebab nak demi sesuap nasi tau tak. Sebab masa orang tanya kenapa kena jadi nakal lah. Itulah inilah. Faham. Anak kena. Dia kan tak rasa baik. Apa yang kena rasa. You faham. I can feel you. I am susahnya bahasa Inggeris ni. I boleh rasa apa you rasa and I tahu apa yang rasa sekarang ni. Mesti you rasa macam kecewa gila, you rasa sakit hati sangat-sangat, you rasa macam you tak percaya dengan semua orang. I know. Tapi this is your takdir, Kenan. And finally you meet your mom and your dad, right? Yes, Kenan. What's wrong with you? What's wrong with me? I need some time. Sometime. Ni macam apa tak lama je jadi. I don't know aku tu. Dah aku tahu celia sen.
Lah itu itu yang ini. Ah dia tengah loading lagi keep sebab calm, dia baru okay. masuk. Net keep calm first. Bagi dia loading dulu baru dia. Insyaallah some many what? Many time. Akan ada akan ada sinar untuk you. You, you oh. know the cahaya one? Yo. I see. Eh, we got wash you. Weh, dia dekat wash lah. Apa kau nak cakap ni? Kau ni nak cakap dengan mama ni cakap. Kau ni tak nak aku cakap hati dia lagi. I know. Dia dah lah mudah tersentuh. Dah lah dia baik. Faham. Memangnya aku enggak bersalah mama. Aku aku ini adalah insan yang terstupid di antara dua dua keadaan mama. Okay, okay. Okay, macam ni. Kenit, you you sayang your mom? Huh? Me? Huh. Of course lah. Okay, you sayang Mama Nisha? Oh no, I mean, Mama Nisha of course lah sayang. Tapi Mama tu, Kenit cuma sedih lah. I faham. Lagu pas, pasal, pasal apa? Kenapa you parking luar? Ben? Huh? Want to car wash? Yelah, tapi... Want to wash the car? Ya. Yeah. Okay. The boss mechanic. Saya pun tak kena tak ada pintu eh. Saya pun mechanic juga. Lepas. Kau dia tiba ajak, kau tiba ajak kan? Oh, bisiknya lah. Oh, hai, tak ada. Tak, pun kena ajak je. Kita rangkat lah. Eh, aku. Eh, basuh kereta depan tu lah, you. Yelah, aku. I don't know. This is my first time. Depan, depan sana, depan sana. Eh, kena. Weh. Dah, tadi aku akan kau punya lah. What you want from me, huh? Who do you think you are? Emangnya... Lagu sedih ke? Ya. Yeah. Oh, lagu sedih. Bukan. Bukan. Bukan? Bukan? Sampai bila lah. Kena nak jadi macam ni. Kenit pun nak bahagia lah. Aku boleh jadi kenit depres. Kenit. Kenit. Bahagia mestilah bahagia. Jumpa mak betul kenit. Tapi. Bila kenit sedar. Yang kenit ni dibuang. Anak yang. Tak. Tak disengajakan. Cuma salah Lia tu. Lia kenit apa pun semua? Ada perasaan. Tapi Kenit, apa? Dah kan kat situ kan dah cakap tak sengaja. Bukan yeah. sengaja, tak sengaja. Bukan sebab tu. Kenit ni anak yang kena buang, faham tak? Kena buang. Aduh. Siapa pun saya kenit lah. Dari kecil. Ha. Eh, Papa Pus kan ada. Ada siapa pun saya kenit. Dari kecil lagi. Eh, kenit kita orang ada kan? Kita ada lah. Habis tu, diorang tu. Papa Pus dulu mana? Ha? Papa Pus kan. Mak kenit dulu kan? Mana? Sebab event kan anak dekat. So, event dia kereta. Nak banyak-banyak nak kena repair dia punya kereta. You janganlah salahkan takdir. Dah lah kereta minta R34 pun berkira. Lagi sayangkan Mama Nisha. Mama Nisha tu bagi kereta murah je Kenit. Tak Kenit, mahal Kenit, pun. You kena faham. Kenit tak rasa tak ada kereta. Okay, listen. Kenit, R34 tu mahal tau. And your daddy, your papa kerja mekanik je. Dah lah, dia boleh pakai pula R34. Kenit ni yang tak pernah minta apa-apa dari kecil. Sebab, sebab dia hasil untuk tu. Lepas tu bila datang pula ni satu hal, mak Kenit pula datang. Fikir Kenit ni tak ada perasaan ke? Mak Kenit datang tu, dia nak jumpa Kenit. Dah lah. Dia bukan sengaja tinggalkan Kenit. Kenit nak cari dah, Mama Nisha lah. Dah saya tinggal lepas, macam mana Kenit? Mama Nisha ada ke? I'm not sure. How long you here? Kenit? Kenit? Yeah. How long here? Mama Nisha. How long you here? How long me here? Want to go already. I'm sad. I have 40 minutes.
more to go. Mama, kini rindu. Ai pun rindu boyfriend ai. Hello apa? Ni kena dah jumpa mak dia. Kalau kita ikut kan memang betul lah. Memang nampak pada rupa tu betul lah apa pak. Akulah dia ni kak. Sorry. Aduh. Dah iklan apa pula ni? Jumpa nanti apa. Kenapa kau suka cakap benda tak wujud eh? Mana bapak kau? Sorry. Sakit. Dah ditendang. Sorry lah Kenet. Betul lah, tak ada siapa sayang Kenet. No lah Kenet, I just kidding. Kekinet lah Kenet, kekinet. Apa tu? Disney SD. Dia tengah buat apa tu? Kayu betul. Ah, bang. Sabar lah. Dia bayang kat aku lah tadi. Dia bayang kat aku juga lah. Ah, burger cepat sikit. Kena nak burger. Burger free. Ada burger apa? Jodoh. Ah boleh cheeseburger pun boleh. Mampu eh? Lah apa je orang. Nak order. Nak order. Thank you Ji. Yang nampak ni. Dukung ni. Ha sini ni Kenet. Nak order apa? Kenet nak order bergembira sebab Kenet tengah sedih. Kalau mak bergembira lah Ji, dia nak bergembira. Ya, dia tak masuk ni, dia bosan tu. Mak jadi ibu saya. Papa pus mana papa pus? Yang semalam tu saya tanya. Taklah papa pus. Dia tak suka dia. Tak bergaduh pula dengan papa pus. Tanya aku ke? Mana ya? Dengan dah ada anak nanti. Kau jangan kita biar anak kau macam Kenik ni. Ha? Dah tamat khusus ke belum? Khusus apa? Ya, Kenik Lia. Kenik salah. Kenik jahat. Tahulah. Tak payah cakap banyak kali. Dahlah, cancel lah. Benci lah macam ni. I can't talk. Dengar aja. Something. Kenik. Beli tak apa? Duduk diam je. Pak Mat tengah buat tai chi. Apa tu Pak Mat? Kaki sebelah berdiri tu. Ketok sedih ke? Dia macam cari style dia macam ginilah. Oh. Dahlah. Lapar aku, sakit hati ke, sedih ke? Memang tanda kan? Makanlah sikit. Jap. Aduh, aku semua salah. Kita tukar aku. Aku nak nangis aku sedih. Awak join diri aku dah tepui hari-hari seterusnya. Kenek. Aku dah turun. Kenek, tu pada aku Kenek. Apa lagi? Sini Kenek. What do you want from me? Sini Kenek. Kenapa lah? Agak. Gerak, kena cakap dengan tu. You, kalau you buka lagi kawas ni, untuk orang bercinta memang pijak you. Apa? Ni, you. Tengoklah you, I dengan dia. Kenapa? Ini lah I cakap. Nak kena beritahu lah. Awak ni anak dia ke? Awak main claim yang kena ni anak dia? Dekat sini, dia seorang je rupa macam saya. Tak ada lagi saya nampak orang lain rupa macam dia. Apa lagi nak tunjuk dah lepas apa buang Kenit? Apa cik buang Kenit? Cik? Ya, saya panggil cik je sebab awak ni bukan... Kakak. Aunty lah ke aunty ke? Tak nak. Cik ni dah buang Kenit. Lepas tu cik dah datang. Miss. Apa lagi cik nak? Dia tak nak kahwin dengan saya. Macam mana? Tak ada. Habis tu kalau tak kahwin pun kenapa buang Kenik macam tu je? Tak, saya nak kena cek kerja. Tak, benda lama Kenik janganlah. Benda lama Kenik tersiksa tau. Kenik pergi ambil kereta orang, jual apa semua, curi apa semua untuk sesuap nasi tau. Maksudnya ada hikmah lah tu, kau dah pandai bawa kereta. Untuk sesuap nasi tau. Itu hikmahnya di sebalik dia buang kau. Kau boleh bawa kereta tak payah mesin dah. Eh, Ayah B. You know nothing. Yes. Wah, marah dah Olive.
You know apa tadi? Nothing. Nothing. Kenit ni. Ha? Kenit. Apa pun kenit dia cari. Kenit. Ini maafkanlah ibu. Engkau lah kenit. Aku rasa kau ibu lah ibu yang lari kenit masa kecil tu. Dah keluar-keluar aku tengok pergi berlari ke ambil curi kita orang kan. Ah, ha, kenit. Kenit aku tak tahu. Ha? Ayah, keluar daripada kau rimat kau lari tadi. You tak ada kat tempat ha. Dia, okey? You dia know. Aku yakin you, dia ni lari dengan rimat dia ni. Tak lah. You know. Dia pergi merompak kan? You know something. You. Nothing. Something. Nothing. Dia tahu sesuatu lah. Nothing. You know nothing. Yes. Ha? Kenit, maafkanlah saya, Astu, Kenit. Sayang sangatlah dekat. Nak buat apa ni? Miss, sayang sangatlah dekat Alia tu. Ha? Alia sorry, tu. Sorry. Mana Alia tu? Kenit, sayanglah kat dia. Kenit, biar cakap. Ha, jangan. Jangan marah. Apa tu? Apa punya mak you eh? Macam ni you buat kat anak you macam tu? Ha? Mana perasaan you? I panic. Mana? I tak ada nak fikir apa. I tak ingat dah. I panic. Oh, lepas tu macam tu. Kalau macam tu baik, you gugurkan dia daripada awal lah. You tak payah biar dia saya tak sanggup nak gugurkan. Oh, tak sanggup. Lepas tu you biar kena macam tu. Ha, tak apa pula. Janganlah marah-marah dia. Macam benda mana? Dah lepas, Olive. Dia pun nak minta maaf kan? Dia dah minta maaf lah. Kan? Tapi you tak tahu apa perasaan Kenit sekarang eh? You tahu tak? Ha? You tahu tak? Ah, you tahu tak dia? Ini sanggup saya tahu. You tahu tak dia? Kenit pun nak ambil uri mak tu. Memang dia marah lah. You know. You know. Dia pun sebab tiang tau. You know. No? No apa? Lupa tu. You know nothing. You know nothing. Nothing. Aku dah cakap dah. Masuk sekolah. Fikir kena ada duit ke? Nak masuk sekolah bayar yuran. Yuran pun tak ada tau. Aduh. Kenit, maafkanlah saya. Saya sanggup ni. Saya tak ada nak dapat tanggungjawab. Kenit pun ada hati dan perasaan. Mama. Mama pula saya cek. Sat ni Tu Alia tu. Panggillah Mama. Jangan segaklah Kenit. Panggil Mama kau. Alia tu jagalah elok-elok kan. Bagilah makan. Padahal itu impian Kenit lah. Itu impian aku bukan dia. Mana ni kenapa Yasin? Endun. Itu kau. Bukan. Ayang kau tu mana? Ayang kau tu. Banyak tengok. Masuk ayang kau lari je. Layanan putus apa? Layanan putus tu. Itu Kenit tengok. Oh dah tengok dah. Tak tengok tu. Ayah tengok sampai episode akhir you. You know something. Tahu lah cerita apa. Mesti I sambung pula untuk bahagian Kenit. You tahu tak? Dia dah macam nak pungut dah tak? Dia pergi mengemis kasih sayang dekat orang sana sini. Apa punya mak you ni? Setiap orang akan buat kesilapan. Mama Kenit adalah. Sama ada kita nak tebus kesilapan ataupun tak. Memang sekarang ni you tak tebus pun. You pergi layan anak orang lain tu macam anak you sendiri. Apa you ni? You ingat dia tak pasang. Sebab saya tak cepat jumpa Kenit ni lagi. Sekarang ni you layan anak macam tu. You cakap dia nak susu. Dia panggil Kenit tadi. Sudahlah. I panggil Kenit ni tau. Panggil anak, Kenit, panggil mari sayang. Sini. Sayang. Panggil sayang. Sayang. Sayang? Sayang anak ibu? Sayang. Macam-macam. Kenit! Panggil dia Mama, Kenit! Mama Kenit nica je! Mama nica je! Kenit tak ada Mama lain! Mama nica tu bukan Mama betul kau! Biarlah! Lepas ni aku hantar hospital kau dengan Mama kau ni pergi cek urin. Bukan urin! DNA test lah! Bagi tahu lah, salah je. Alibi, jangan main handphone je. Mana I main? Tahu kat handphone pula. Oh, so sekarang you dah jumpa cinta hati you. Sekarang ni you dah jumpa ni, Ayah B ni. Pengganti siapa? Pus. Lepas tu, dia dah nak kahwin. Pus nak kahwin dengan tapi you buatlah something. Ambil hati anak you. Tak kisahlah kalau memang bukan jodoh you dengan Pus dah kan. Sekarang ni saya nak tebus balik. Macam mana? Tebus balik dengan Kenit. How? Nak sayang Kenit balik. How? Sayang Kenit je lah aku. Buatlah. Kenit. Buat apa? Kan? Ayah bagi sibu. Kau cakap panggil Mama Kenit. Kenit. Fikir apa kat Mama tu boleh dibeli ke? Ha? Title Mama tu boleh dibeli macam tu je. Beribu Kenit. Beribu Kenit. I 34. Boleh kau bagi I 34 kat Kenit? Tak boleh kan? Nampak tak? Alang-alang tu Kenit. Minta premium car je alang-alang tu. Tak nak. Apa-apa. Apa? Tu, prove it. Prove it. You prove it to me. Okay, you prove it to me.
Okay, now I prove it to you. What? How? How?